Ini apa khabar? Hari ni saya nak buat video sembang tentang pelakon Malaysia yang boleh sesuai jadi Iron Man. Mesti yang kenal kan? Robbie Junior, pelakon Iron Man ni. Ramai yang kata tak lama dia akan pindah ke DC Comics berlakon sebagai Green Lantern. Ya, ramai yang kata Iron Man pernah di Green Lantern masa DC Comics dengan Marvel Comics bergabung masa dia bersaing. Mereka berlawan untuk batalkan komik tapi tak ada siapa menang. Akhirnya mereka cipta karakter-karakter baru dengan gabungan. Mereka berdamai lah tapi masih bersaing. Dah cukup cakap tu, saya nak cakap sikit. Saya selalu terbayang-bayang macam mana Robbie Junior ni orang Malaysia. Yang macam mana Robbie Junior berlaku kat Malaysia. Mesti mahal nak kena bayar. Saya sanggup lah habiskan duit untuk bayar watak macam ni. Tapi saya nak ni ambil pelakon Malaysia. Saya tertanya-tanya pelakon Malaysia mana yang sesuai. Adakah hanya tertanya-tanya macam saya juga? Tapi saya tertanya-tanya, nanti adakah Marvel atau Iron Man besi filem Iron Man besi remaja? Sebab saya dengar khabar angin tu lah, Iron Man akan dibuat filem besi remaja macam Spider-Man besi alternatif katanya filem macam kali ni. Jadi tak tahu lah macam mana. Okey, mari kita tengok 5 pelakon sesuai dari pelakon Malaysia. Ya, Suka Jaya. Saya pilih Suka Jaya sebagai Iron Man. Mesti ramai tak setuju kan sebab dia berlakon dalam drama ya. Mana sesuai berlakon dalam cerita superhero. Tapi saya tertanya, dia berlakon dalam filem aksi. Filem aksi yang macam mana dia akan berlakon? Jadi saya pilih superhero lah. Bawa orang akan laku. Tapi saya harap kalau mereka pilih watak kekasih, jangan pilih watak yang dah ada pengalaman lah. Confirm orang Malaysia tak akan suka. Oh ya, lebih kepada 5, saya nak tukar kepada 6. Azam Shah atau dulu pernah dikenali sebagai Azam Idola Kecil. Ya, Azam Shah pilihan kedua saya. Ya, Azam Shah saya pilih sebab dia ni katanya pernah sikit sesuai sikit elemen Iron Man besi remaja. Ya, dia pilihan saya yang pertama. Selebriti tanah air yang berbakat besar dalam bidang nyanyian. Ya, dia juga pandai menyanyi. Ya, saya tak tahu sangat nama-nama pelakon tu. Jadi sebab tu saya kadang-kadang terlupa salah sebut. Sorry eh. Jadi saya terpaksa pinjam channel YouTube ni yang promosikannya serasa lah. Sebenarnya saya dapat video iklan tapi saya tak hati yang tak ada siapa nak jadi penyaja. boleh lah. Siapa yang tak kenal dengan pelakon popular Malaysia Syafiqah? Tak heranlah beliau kini semakin dikenali dan memiliki ramai peminat kerana beliau antara pelakon lelaki yang sering membawa watak utama dalam drama TV tempatan. Video ni Luzan akan kongsi. Ya, tapi macam mana dia berlakon dalam filem superhero nanti? Saya harap Kak Ayu ambil dia lah. Oh ya, saya dengar sekarang ni ramai pengarah filem pilih pelakon yang tak ada pengalaman dia berlakon dalam filem filem mereka. Macam X-Ray dengan filem baru tu lah, saya tak ingat lah. Dikat kepada anda, perubahan Syafiqah dari dulu. Maaf lah, saya bukan nak tengok perubahan dia. Saya cuma nak tunjuk pelakon. Original Syahrul Shiro. Ya, dia pilihan keempat lah saya. Ini pilihan keempat, bukan pilihan kelima eh. Ya, tapi macam mana dia berlakon dalam filem Iron Man? Dia berlakon dalam filem Iron Man, mesti ramai yang akan tengok sebab dia kan pernah tolong orang. Confirm orang akan datang tengok punya lah. Okey, saya tak nak tunjuk gambar-gambar ni sebab ada gambar dia mandi, jadi saya tak nak tunjuk. Bukan mandi bokeh eh. Tapi mandi yang macam tak nak tunjuk lah. Mandi saya tak sopan. Mandi pakai baju ke, mandi tak pakai baju ke, bagi saya sama je tak sopan. Dekat rumah-rumah golongan yang memerlukan. Nombor 4, Aaron Aziz. Dato' Aaron Aziz, nombor 5 lah. Bukan nombor 4 macam dia cakap eh. Saya pinjam video ni bukan sebab nak tunjukkan mereka berdema ke apa. Tapi sebab saya pilih Aaron dia ni. Aaron Mustafa bin Aziz berasal dari Singapura merupakan seorang pelakon yang ya, dia pernah berlakon cerita polis dia KL Gangster. Tapi sayang, KL Gangster tak ada sambungan ketiga. Sayang, sebab saya memang tak tahu apa daripada Adik Malik. Ya, saya juga tertanya-tanya. Macam mana dia berlakon di Iron Man? Lepas tu, muncul pula dalam filem Abang Nur Fadil 2. Maksudnya, Abang Nur Fadil 1, dia berlakon lagi macam Iron Man tu. Dari Iron Sterika. Pengarah tu terfikir nak buat filem superhero ke apa? Oh ya, saya tertanya, adakah dia ni akan berlakon dalam filem Abang Nur Fadil 3 nanti?
Saya harap dia akan berlakon dalam filem Abang Fadi 3 lah sebab saya memang nak tengok dia bebas. Ni mesti anda kenal kan? Kenal dengan pelakon popular Eddie Ashraf. Eddie Ashraf. Bagi saya bukan dia pun sesuai juga berlakon dia Iron Man. Dia pilihan ke-6 lah. Bukan pilihan ke-5 atau yang ke-7 atau saya cuba nak buat 6 je lah. Tak jadi nak buat 5. Jadi saya letak Eddie Ashraf dalam cerita ni. Kecibuk dalam bidang lakonan sejak dari kecil hinggalah beliau dewasa. Video ni Lurzan akan kongsikan kepada anda. Sorry eh. Saya tak nak cakap pasal Lurzan. Jadi ya, saya terpaksa tutup sikit apa yang dia cakap. Haa ni. Tentang pelakon ni dia berlakon. Mesti anda masih ingat kan masa dia berlakon dalam cerita Bulan. Ya. Ni saya masih ingat dia berlakon dalam cerita All My English. Haa dia tak dapat muka dia pula. Ah tak guna. Ni dia Ashraf. Ready Ashraf. Ready tu maksudnya gadis ke? Apa? Dia ada gadis ke dalam badan dia? Tak tahulah. Ready Ashraf ni. Saya pernah tengok yang cerita Budak Terbang. Tapi ya, saya tak tengok sampai habis sebab Budak Terbang tu tak best. Yang saya tertentu dia. Dia berlakon di Iron Man. Mesti dia digempak lah. Dah bertahun-tahun dia tak berlakon dalam filem. Jadi dia agak sesuai juga berlakon sebagai Iron Man. Ready Ashraf ni. Tapi saya tertentu dia. Kenapa dia pilih nama Lady Ashraf? Kenapa itu nama sebenarnya atau nama papaknya? Atau dia sahaja nak letak nama gadis nak gadis supaya ultahan gadis satu? Okey, itu saya cakap tentang pilihan pelakon Malaysia sesuai di Iron Man. Okey, kalau anda tak suka video ni sila komen je. Kalau suka sila share pada korang-korang anda yang minat Iron Man macam saya. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.